kalau dia tak makan juga tahu dah. Thank you.
Sì. Yeah, 我一点都听不到。 好重。 Putus, sampai tak putus. Ha. Aduh. Putus sampai tak. Oh,
Adakah ini dipanggil bas? Oh, bas. Kata-kata sikit. Alhamdulillah, hari ni mancing dapatlah 5 strike. Puas hati. Weekend berakhir dengan jayanya. Balalah, semoga next time boleh repeat lagi lah. Mungkin tempat lain ke lah. Tengoklah. Zaz, kita tunggu bas terus ni. Mantap.